Good morning, good morning. Udah untung aja guys. Good morning. Apa itu? Good morning, Pak Pau. Good morning, Pak Pau. Mana Pak Pau nya Pak? Pak Pau. Pak Pau kok nak? Assalamualaikum, Pak Pau. Umat Pak Pau. Assalamualaikum. Terus. Oh wow. Assalamualaikum. Wak wow. Terus. Tahu apa? Cewek, gimana? Cewek. Assalamualaikum. Assalam. Cewek kok gitu, Tata? Assalamualaikum, cewek. Pak Pau. Assalamualaikum. Pak, ada tamu, Pak. Pak Pau. Pak Pau. Terus gitu, Nak. Terus. Oh, wow. Pindah dia, guys. Wow. Wow. Terus.